بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين أما بعد Alhamdulillah pada pagi yang ceria pagi Jumaat 6 hari bulan 11 2020 kita dapat meneruskan pengajian kita di dalam tafsirul Quran dan juga tadabbur ayat-ayat yang dipilih surah At-Taubah Surah At-Taubah mana surah yang ke-9 juzuk yang ke-10 Bacaan kali ini, iaitu ayat yang ke 48. Bermula ayat yang ke 48 sehingga masya Allah masa yang sempat, insya Allah kita baca beberapa ayat, kemudian kita bagi kepada tafsir dan urayan serta tadbir Al Quran. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق. حتى حتى جاء الحق وظهر امر الله وهم كارهون ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني الا في الفتنه سقطوا وان جهنم لمحيطه بالكافرين ان تصبك حسنه تسؤهم وان تصبك مصيبه يقولوا قد اخذنا امرنا قد اخذنا امرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون Balik kepada ayat kita, ayat 48. Laqad ibtaghaw al-fitnata min qablu wa qallabu umur hatta jaa al-haq wa zahara amrullah wa hum karihun Tengok terjemahan dia sesungguhnya mereka telah melakukan fitnah semenjak dahulu lagi nah, tanda para pelajar kita masih lagi berdepan dengan kerana puak-puak munafiqin kerana puak munafik dalam ayat yang lepas Allah cerita bagaimana puak-puak munafik ini sabbatal munafiqin. Berat kata orang menggeliat puak-puak munafik ini nak ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar pergi berjihad. Dan Allah gambarkan kalau dia pergi pun tak ada faedah. Kerja dia jadi batu api cocok sana cocok sini. Dia tak pergi kita selamat. Kan? Maka dalam ayat ini Allah Taala sebut bahawa perangai dia ni min qablu dulu lagi pun lagu tu dah perangai dia tu. Perangai apa buat munafik ni na'uzubillah Allah Taala waktu ayat Quran ini cerita tentang dia supaya kamu kenal mereka. Ha kamu kenal dia. Kija dia nya laqadibtagawul fitnata. Tu kija dia. Ay talabal munafiquna fitnatal muslimin Puak-puak munafik ini kerja dia nak buat fitnah kepada orang Islam Dengan cara menyekat mereka dari jalan daripada agama Dan merusakkan di antara umat-umat Islam Sebelum daripada peperangan tabuk Sudah ada dia perangan dia Sebagaimana mereka buat dalam peperangan Uhud Pelajar-pelajar tanda. Dalam peperangan Uhud, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam keluar daripada masjid dia nak pergi ke Uhud dengan berapa ribu tentera? Ha? Seribu Barakallahu anh, Boleh jawab dia. Sampai di Ajimatis Syaikhah ini Nabi kita berhenti di situ. Mulalah puak-puak munafikin mari mencari alasan. Berapa orang? Sampai 300 orang lari, tak mau pergi. Tinggal lagi tentera Islam 700 ha, maknanya kerana dia tu buat kerja. mari perang Ahzab lepas tu dia juga jocoh eh hey, dia kata Muhammad kita kata sallallahu alaihi wasallam Janji nak pergi ambil Rom, ambil Persia. Sekarang ni nak keluar pergi buang air pun takut. Allah. Gitulah perangai -perang dia tu. Ha, uh, daripada dulu dia Tuhan kata min qablu daripada awal lagi perangai -perang dia tu kena okay, kena Yang kedua, waqallabu lakal umur dan mereka merancangkan terhadapmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbagai-bagai tipu daya dia cuba nak alih perhatian supaya orang tidak ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam macam-macam benda dia buat zaman kita hari ni orang buat juga supaya kita tidak beramal dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dia buat mari cerita-cerita tentang Nabi yang menarik perhatian ia menimbulkan rasa Allah tengok ya gambar-gambar replika yang dibuat ni menangis nah, kita ajar sunnah Nabi tak ada siapa menangis pun nah, tak bangun salat sunnah tak menangis tapi tak boleh gosok gambar-gambar yang dinisbah kepada Nabi menangis nah, kita kata itu semua tu karut lah kalabu umur orang dulu memang sekat sungguh orang sekarang ni menjauhkan kita daripada sunnah kata di para ulama kalaulah direka satu ibadat maka sunnah yang ada akan tertinggal ini bahaya baik kita balik kita munafikin jangan kait dengan kita lagi Waqallabu qallabu lakal umur mereka nak cuba buat perancangan nak khianat kepada nabi sallallahu alaihi wasallam dengan berbagai-bagai perancangan strategi hatta ja al haq Allah kata sehingga datanglah kebenaran hmm. apa dia kebenaran iaitu lah apa yang telah di dibawa pertolongan Allah Taala datang apa yang perancangan yang dia buat tak jadi bahkan perancangan dia menjadi perancangan ke atasnya ha dia panggil wabalun ali terbalik naik atas kepala dia sendiri Allahu akbar Wazahara amrulllahi wahum karihun dan nyatalah kemenangan agama Allah taala agama Islam itu menang sedang mereka tidak suka kepadanya Allah puak munafikin dia dia suka kalau kita kalah oh kalau orang Islam kalah ramai orang mati oh melompat dia weh hey, muju aku tak gi nasi baik saya tak ikut ha, macam macam lah dia punya happy melompat lompat dia sebab oh kalau kita pergi mati sekali dengan kita bah, jadi dia ingat orang mati itu rugi sedangkan orang mati dalam peperangan itu syahid ahya'un inda rabbihim yurzakun mereka hidup di sisi Allah Ta'ala dengan nikmat yang begitu besar buat menabi kata mati rugi oh, nak kata apa Allahu Akbar Mari kita pergi tengok perangah puak munafik oh, Ayat 49 Ayat 49 Dan di antara mereka yang munafik itu Ada yang berkata Izinkanlah saya supaya tidak pergi berperang. Oh, dia mari jumpa Nabi Rasulullah. Boleh dah izinkan saya tak pergi perang? Kenapa? Kenapa? Dan janganlah engkau menjadikan aku dipengaruhi oleh fitnah. Eh, sedak ayat dia. Tengok nota di bawah. Tengok nota di bawah tu. Ada di antara orang-orang munafik yang meminta izin kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya ia tidak dicalonkan tidak diajak untuk turut berperang. Ha. Oh. Siapa dia dia ni? Tanda pelajar. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu menceritakan dia dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bercakap dengan bapak munafik nama dia Jad bin Qais. Jad Jin Dal dua ya dua huruf ya nama dia jad jad ayah dia nama qais maknanya dua beranak tu lima huruf panjang ke pendek ha jad bin qais ha kita sini dulu ada juga orang yang nama ya ya bukan yahya ya saja ya ha, ya ya bim kapa? pendek Jad bin Qayyih ini bapak munafik yang tersemak dalam hatinya sifat sifatun nifak. Nabi tanya dia, "Jad, bagaimana kita nak pergi lawan puak-puak Rom?" Nuh, di Tabuk. Ah, uh, Rom ni masyhur dengan bangsa yang comel. Putih-putih orangnya, mancung-mancung. bukepek pek puak kita ni, kan? Oh dia kata apa? Ya Rasulullah, saya ni sangat-sangat gairah, nafsu kuat. Kalau tengok orang perempuan comel, saya jadi tergila-gila. Oh dia punya hujah bodoh dia. Jadi kalau aku tengok perempuan-perempuan ruh ni, nanti saya jadi terfitnah. Maka li izinkan saya tak ikut dan wala taftini jangan fitnahkan saya dengan wanita rum hujah dia Allah taala tu ayat Quran ni wa minhum may yaqulu zalli wala taftini ayat ni turun kepada siapa turun kepada Jad bin Qais Allahu akbar tengok nota kaki kita tak habis lagi dengan alasan kononnya ia tidak mahu tercebur ke dalam fitnah yakni tidak mahu terpesona kepada perempuan-perempuan tawanan perang dari orang-orang Rom kerana pada masa itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang bersiap untuk menentang Rom di daerah mereka di daerah daerah, daerah Tabuk oh al pandanya cari hujah hey, saya tak lagi teliu tengok kepada buah-buah perempuan Rom Eh pakai spek mata hitam lah dah teliu juga. Nah, bawa kelih room jadi negro. Nah. Wana gelap gelak sini. <laughs> pakai jenis mata gelak. Bahasa jahat muka gitulah perangai dia. Allahu Akbar. Eh, nye cari alasan. Nye cari hujah. Allah kata, ala fil fitnati saqatu. Ketahuilah mereka sebenarnya telah pun tercebur ke dalam fitnah dengan dalihan dusta itu sebenarnya dia sendiri terfitnah dah sudah sudah terjebak dengan fitnah tak lagi ke Rom lagi sekarang ni mu fitnah dah fitnah apa fitnah menggeliat mencari hujah dalih-dalih untuk tidak pergi berjihad fitnah naudzubillah kan Allah kata apa وإن جهنم bil kafirin <بِالْكَافِرِينَ> dan sesungguhnya azab neraka jahanam meliputi orang-orang yang kafir atas dunia pun muslamat lah tak pergi pergi tabu selamat lah kamu tak susah-susah tapi kalau mau mati dalam keadaan begini duk main mau tali gak gini ha mu yang ingat atas dunia yang kehidup la kita yang beriman kita ada akhirat wa inna jahannam jenaka jahannam tu pada kamu Allahu akbar kita teruskan mendedah kejahatan munafikin dengan ayat yang ke-50 Allah kata apa إن تصبك حسنة تسوهم Ha, ini satu lagi dia panggil cara-cara permainan munafik ini yang tersembunyi dalam dada mereka. Jika engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam selawat semua hari ini hari selawat sebut nama nabi bila-bila pun kena ber berselawat Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad jangan kata kita tak sayang nabi semua orang bergembira dengan kedatangan nabi sallallahu alaihi wasallam tapi cara kita bergembira biarlah mengikut apa yang diajar yang digembirakan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam nabi gembira dengan cara kita bergembira itu ha, jangan buat benda yang nabi tak suka nah hak nabi larang jangan dibuat atas nama cinta Nabila tidak ada cinta kalau tidak ikut sunnah hmm. jika engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam beroleh suatu kebaikan maka kebaikan itu menyebabkan mereka sakit hati Allah sakit hati buat dia eh Muhammad menang Muhammad dapat tawanan ha, jadi dia tak rupa dia, silap kita tak ikut. Ha, nak lagi rugi. Kalau pergi boleh juga. Ha, buat munafik. Allahu akbar. Tengok kalau sebaliknya pula apa jadi. Wa in tusibka musibatun yaqulu Yaqulu qad akhadhna amrana min qabl. وَيَتَوَلَّوْا وَهُمْ فَرِحُونَ Allah dan jika engkau ditimpa oleh suatu bencana orang Islam ramai yang mati ataupun tewas kena sekak ke buat kafir contohnya dalam peperangan dalam apa ni Hudaybiyah tak boleh masuk Mekah maka mereka akan berkata mereka berkata sesungguhnya kami telah pun mengambil keputusan tidak duduk berperang tepat oh selalu dia kata apa kami tidak ambil keputusan tidak ikut serta tu apa dia tepat ah ha, maknanya betul dah Ah, dan mereka berpaling meninggalkanmu sambil bergembira. Allahu akbar. Epi mu mujo tak gi. Padan muka. Ah, itu dia panggil puak-puak kapi Gitulah perangai dia. Kalau kita gi juga, naya yeah, kita, kan? Ah. Maka Allah Taala ajar kepada kita ayat tawakal. Tulis pelajar. Ayat 51 ni nama dia ayat tawakal. Ayat pasrah menyerah diri kepada takdir Allah Azza Wajalla. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Wa ala Allahi <tik> fal <tik> yatawakkalil mu'minun. Ayat ini Allah ajar kepada kita sifat tawakal, sifat pasrah, sifat sabar. Allahu Akbar. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Munafikin happy bergembira dengan musibah yang ditimpa ataupun orang Islam kena uji, Allah ajar katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak sekali-kali akan menimpa kami sesuatu pun Melainkan apa yang telah ditetapkan oleh Allah bagi kami Kula yusibana illa makatab Allah Kalau kita balik ke sini kita tenang hmm. Apa yang terjadi ini semua dengan ketetuan Allah Azza wa Jalla Semua dengan ketetapan Allah Azza wa Jalla Hua Maulana Allah lah pengawal yang menyelamatkan kami. Tuhan selamat kami. Ada di kalangan kami mati bukan tak selamat. Allah Taala nak ambil dia cepat nak bagi pahala yang besar. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun dan dengan kepercayaan itu maka kepada Allah jualah hendaknya orang-orang yang beriman bertawakal. Jadi kita tak boleh kita kena balik kepada takdir Allah Azza wa Jalla yang tak boleh kita nak lari tengok hadis An Amrillah bin Amr bin Al As radhiyallahu anhu ma qala Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Kataballahu al khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi khamsina alf sana Allah Taala sudah cipta sudah tulis takdir makhluk ini sebelum dia buat langit dengan bumi 50 ribu tahun dia kaya ada orang ni akan baik orang ni kena musibah orang ni kahwin orang ni mati orang ni yang menang orang ni kalah orang ni bisnes orang ni kaya orang ni miskin orang ni susah sudah ditulis ketetapan tak boleh lari dah kita habis kenapa kita usaha-usaha eh kita tak tahu apa yang Tuhan tulis kan siapa tahu tak tahu, bila tak tahu maka menjadi kewajipan kepada kita kena kenapa? kena berusaha buat yang terbaik tak dapat, kita kata itu takdir Allah lah. tapi kalau duduk tidur mepeh sini mengapa pun tidak, baca pun tidak study pun tidak, mari tak boleh jawab periksa, banyak ya ke kemuk dia takdir Allah ni muk, Mok dia boleh polah lingua kerak takdir Allah, lah. betul lah takdir Allah, tetapi kita bukan tahu takdir Allah Taala kita boleh memintas ke jahit jidan betul tak, tak maka pulun usaha perang kalau kalah juga setelah kita berusaha barulah kita kata ini takdir Allah ha macam kita atas dunia inilah kita kena usaha buat yang terbaik jaga keselamatan tiba-tiba kena musibah ha, pada waktu tu kita balik kepada takdir Allah eh ha, jangan kata Hei, polis tangkap seorang pencuri. Bangun berdiri Dari depan polis. Cik, jangan tangkap saya. Kenapa? Ini semua takdir Allah. Ha, orang aku? boleh terima. Eh, ha, kalau orang cakap macam ni, mundur dia dia, pegang tangan. Pom, buih muka dia betul. Hai, kenapa tumbuk saya? Apa jawab? Takdir Allah. Boleh terima tak dia terima dia? bengomu takdir Allah dia apa dia dia pen kita buat takdir Allah jawabnya pak ceroh kita nak minta takdir lah tidak boleh macam tu mana takdir Allah ni setelah kita berusaha untuk tidak jadi jadi nak jadi orang baik kemudian nak nak cemerlang nak bahagia tiba-tiba sebaliknya maka itu kita kata itu takdir Allah usaha dulu baru tengok takdir nah, sebab itu nabi hadis ni hadis takdir 50 tahun ni rawahu Muslim dalam hadis lain yang diruaya oleh Suhaib Ar-Rumi Nabi SAW bersabda Ajaban li amril mu'min Pele urusan orang yang mu'min Wa in inna amrahu kullahu khair Orang yang mu'min ini semua dalam kebaikan Nabi kata tidak ada sifat ini kecuali seorang betul-betul beriman Kalau dia ditimpa Dia dia dapat kesenangan Syakar Dia syukur kalau dia disimpa musibah, dia sabar fakana khairallah. Hadis ini juga dalam Muslim. Maka Allah Taala lah penolong kita, pembantu kita, yang membela kita kepada Allah Taala lah kita bertawakal. Allahu Akbar. Ayat 52. Tengok ayat 52. Apa yang kita nak motivasikan puak-puak Yahudi, kan? Oh. Bila ya apa-apa munafikin gembira, happy dia. Happy kan? Sebab orang Islam kalah ataupun ditimpa ujian gembira maka Allah Taala ajar kita nak jawab pada munafik itu dengan dua jawapan. Tengok. Apa ni? Dengan jawapan pula ayat yang ke-52. Sani so, kita jawab dah. Semua ni semua takdir Allah Taala. Ini jawapan yang kedua. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده من عنده أو بأيدينا فتربصوا Fa'ata inna ma'akum mutarabbisun Ha tengok Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada golongan munafikin yang bergembira yang happy yang bertepuk tangan dengan sebab umat Islam ditimpa kesusahan Ha? Yang ditimpa kesusahan, hmm. Kita kata apa? Tengok ayat. Hal tarabbasunabina illa ihdal husnayain. Sebenarnya tidak ada yang kamu tunggu-tunggu untuk kami melainkan salah satu dari dua perkara yang sebaik-baiknya. Bagi kami Dua-dua ni baik belaka. Ha, apa dia? Iaitu an-nasru Awis syahadah Kemenangan atau mati syahid. Dua-dua tu comel belaka bagi kita, tak ada masalah. Hei, buat munafik, buat munafik. Jangan duduk kelentong sini. Oh. An-nasru Awis syahadah Dua-dua tu kita nak. Hmm. Tengok ni, dalam hadis yang diriwayat oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tadammana liman kharaja fi sabilihi." Allahu Akbar. Allah Taala jamin kepada orang yang keluar untuk berjihad pada jalannya, kan? Dengan penuh keimanan dan mempercayai apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fahuwa alayya daminun an udkhilahul jannah." Aku jamin kalau dia mati syurga. Au arji'ahu ila maskanihi allazi kharaja minhu nailan ma min ajrin aw ghanimatin. Allah, Allah. Ataupun dia balik kepada keluarga dia membawa barang-barang harta rampasan perang ghanimah yang banyak. Alhamdulillah. Panjang hadis ini. Yang pentingnya kita nak bagi tahu bahawa kita salah satu daripada dua sama ada an-nasru menang ataupun mati syahid hmm. tengok wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakumullahu bi'azabin min 'indih aw bi'aydina dan kami pula menunggu-nunggu pula untuk kamu Ah, mu tadi mu suka agak. Aku, aku nak tengok mu pula. Bahawa Allah Taala akan menimpakan kamu dengan azab dari sisi-Nya atau dengan perantaraan tangan kami. Ah, sama ada Allah Taala sesa mereka dengan azab Allah Taala timpakan atas mereka ataupun dengan tangan kami. Maknanya kena dibunuh oleh orang Islam. Ah. Mu dua Okay, kalau tu hawa mari seksa, mari penyakit, mari apa? Nah, ataupun tangan kami yang akan mematahkan kamu. Allahu Akbar. Jawab, ayat ini dia panggil ayat cabar. Kita cabar apa akapi? Nih. Fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Oleh itu tunggulah tak usah lorak lah orang, orang kata jangan gopoh Jangan nak segera Orang kelata kata jangan berlorak Jangan gaduh Betul tak? Ha, jangan gaduh Dan jangan lorak ha. Sesungguhnya kami juga menunggu bersama kamu Kita tengok Apa kesudahan episod yang terakhir dalam hidup kita ni tak salah Duk buah besar Tak usah duk cari itu ini Kita semua akan mati Dan kita akan bertemu dengan Allah Azza wa Jalla Para pelajar sekalian Para jemaah sekalian tengok Ayat 53 Apa akan jadi Haa. Allah Ta'ala kata kita nak tengok Lepas tu kita berlawan apa kita ni MasyaAllah Tabarakallah قل انفقوا طوعا او كرها لن يتقبل منكم انكم كنتم قوما فاسقين الله اكبر Allah perintahkan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kata kepada munafikin katakanlah ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam belanjakanlah dermakanlah harta kamu sama ada dengan suka rela atau kerana terpaksa eh orang oh munafik ni bila kita mari minta derma orang oh kelas kata nonye tahu nonye munonye ni makna tak suka sangatlah dia ni oh kalau bagi juga pun dengan penuh paksaan bukan dengan kerelaan holo pejamato, mata kepuk dai-dai dah bagi sikit nah. sebab apa sebab dia tak yakin dia tak percaya dengan janji Allah Taala yang menyebabkan mereka jadi lagu ni jadi lagu mana jadi lagu tak mau bagi rumah lah kan Allahu akbar mureda kau tak reda kamu bagi ke kamu tak bagi banyak ke sedikit Allah kata apa lan yutaqabbala minkum tidak sekali-kali akan diterima daripada kamu Allah mana kebajikan puak munafik ni buat tak jadi tak sodok lah setengah orang ni masya Allah nak tunjuk dia hebat nak tunjuk dia bisa nak tunjuk dia gedeb dia buat kumpulan-kumpulan charity. Oh, tunjuk baik kau kan. Oh, aku tak bagi, oh, tu bagi bagi, tapi mulut dia jahat. Duk menghina Islam. Duk kata ke Nabi sallallahu alaihi wasallam macam-macam. Ha. Kan? Maka Tuhan kata tak salah. Kebaikan hak membuat derma hak membuat suka ke tak suka Allah Taala tak terima. Sebab apa Allah tak terima? Tengok ayat. Ha? Innakum kuntum qauman fasiqin kerana sesungguhnya kamu adalah orang-orang yang fasik. Kamu adalah apa? Orang yang fasik. Orang tak ju. Tulis apa? Orang fasik di mana orang tak ju? Orang kafir. Yang tidak beriman. Macam mana kita nak terima? Macam mana Allah nak bagi pahala kepada mereka? Sedang mereka itu tidak baik. Tengok ayat yang terakhir dalam surah ini. Ayat 54. Nah, tengok ayat tu. Wa ma mana'ahum <tuh> an tuqbala minhum nafaqatuhum illa illa annahum kafaru billahi wa bi ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالا kusala, ينفقون إلا وهم كارهون Ha, nah, ini, ini, ayat ni kata putus oleh kerana muni fasik oleh kerana muni tak beriman oleh kamu yang tak dengar kata Maka Allah Ta'ala tak terima amalan kamu Allah Ta'ala tidak kabulkan kebaikan yang kamu buat Maka ayat 54 ini diberi maklum kepada kita Dia panggil illah Sebab-sebab Amalan mereka kena reject ha, Tanda pelajar Sebab apa amalan mereka kena reject Tengok wama mana ahum antuk minhum nafakatuhum dan tidak ada yang menghalangi mereka untuk diterima derma derma mereka illa annahum kafaru billah wa bi rasulih tanda sebab amalan dia di reject yang pertama kerana mereka kufur kepada Allah dia tak beriman eh Orang tak beriman ni kalau dia buat kebajikan setara mana Dia derma banyak mana Dia baik setara mana Tuhan balas dia atas dunia ni selalu Macam mana Tuhan balas atas dunia Dia senang Dia happy Dia boleh minum arak banyak Dia boleh makan cekbi, Kenal cekbi? B Ha? Boleh belakang belakang dia oh, Nak makan boleh, nak mentah darah boleh tapi di akhirat kosong, tak ada apa. Ha. Kita orang yang beriman lain pula. Nak, nak makan tu kena pastikan halal. Tak kira ada lagu halal tak lagu halal tapi kena pastikan halalan tayyiban. Mu bah bedah Yang pertama kerana dia kapi. Kapi kepada Allah Taala dengan dan juga kepada rasulnya sallallahu alaihi wasallam dua yang ketiga wala ya'tuna as-salata illa wa hum kusala dan kerana mereka tidak mengejarkan sembahyang melainkan dengan keadaan malas nah, ha, ini bahaya ni kita lah ni kita buat malas ke tak malas rajin ha rajin bagus kalau malas Sifat munafik Munafik ini dia pergi masjid Kalau orang, -orang tengok orang, orang tak tengok dia tak pergi nah, Kita hari ini jangan pergi masjid Kerana orang Kita pergi masjid kerana Kerana Tuhan ha. Baik Sebab yang keempat Wala yufiquna illa wahum karihun dan mereka pula tidak menermakan hartanya melainkan dengan perasaan benci eh mari pula ha, tengok orang, -orang minta, mari minta derma sumbang mari pula kakak ni ha. eh minggu lepas mari dah boleh lepas mari dah perih baru ni saya bagi dia maknanya susah hatilah dia tu berbeza dengan orang beriman setiap kali dia dengar tawaran daripada Allah ada peluang ada ruang untuk kita infak fi sabilillah tabung berjalan poket terbuka tangan holor betul tak tapi munafik punya la punya ni maka para pelajar sekalian kesimpulan daripada ayat yang kita baca ini apa dia yang dapat kita simpulkan yang pertama sekali jangan ikut sifat munafikin sifat munafik ni apa dia sentiasa mencari helah untuk tidak berjuang pada jalan Allah Ta'ala sifat yang kedua tanda sentiasa menunggu-nunggu orang Islam ditipu musibah sifat yang ketiga happy sangat dia kalau orang Islam kena musibah sifat yang keempat apa dia mereka suka mencari helah Sifat yang kelima yang paling berbahaya sekali tersembunyi dalam hati mereka kufur lidah dia beriman sekali sekala mereka muncul dalam majlis-majlis Islam ini cukup berbahaya karena itulah dalam ayat kita ini berapa siri dah kita baca surah at-taubah ini dipanggil surah tentang pendedahan tentang munafiqin Allah taala ajak kepada kita si munafik ini jahat dan insya Allah dalam siri yang akan datang bermula daripada ayat 55 Allah Ta'ala akan dedahkan ajar motivasi kepada kita jangan terpengaruh dengan kedudukan munafikin dia kaya, dia hebat dia ada kereta, ada bisnes ada tu ada ni cakap pandai, Mu jangan terpengaruh kerana mereka itu munafik kata insyaAllah kita akan sambung dalam siri yang akan datang Bermula daripada ayat berapa? Ha? Ayat 55 InsyaAllah Subhanakallahumma wabihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa rabbil alamin